go. Oh, up. Ooh. Ooh. Hallo. Oh. Bahaji. Kapu. Oh. Hah? Oh, dah. 5 minutes later. Let's try. Oh, video. Oh, oh. Pada pulak. Dua.
Boleh tahan guys. Dua wallet goreng. Tapi tahu bawang guys. SP Kyoto Ajiringa. Oh, bodoh.
Ooh, satu je. Oh. Okay guys, YouTube aja ringa baby GT. Di bawah tepi je, bawah ni dia ada dekat tepi. Mari ikan. Ikan. Thank you.
Ha? Dok. Gerak kejap ni. Ada benda.